Aku ada tempo tak dengar. Wih, dia herul. Ah, ini iPhone lagi, bos. Ay, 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 ay. Oh, iPhone tengok ni. Aku. Wih, diorang pun menari, ya. Alamak. Aduh. Tak, aku rasa sekejap lagi kita battle. Salsa lah. Battle menari, battle menari. Biar aku call, eh. Biar aku call. Step Revolution. Sekejap aku call dia punya taiko, eh. Ni, Wawan. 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 Mana yang pakai jaket ni kan? Kau bawa dulu pergi kedai, apa kedai baju tu? Eh, hello. Lu siapa? Ha? Lu siapa? Lu siapa? Lu siapa? Kau. Lima kacau wa, cibai. Lima kacau wa. Ha? Hey, ni cakap ni mah, sahul lagi saya mah. Sahul dah. Weh, lu hantar lu punya budak kita belajar dance, tengok macam mana. Apa? Kita lawan dance. Mana tempat? Duh, mana tempat? Sekarang gua datang. Wah, ada pemesta, marilah sini. Lu tunggu, lu tunggu. Nampak dia main. Hei. Itu dah saya kasi dia. Aduh. Okey, itu budak-budak dia. Hmm. Macam mana weh, kita nak jalan serentak, lepas tu 1 2 3 menari terus. Rasa. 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 Rasa ke? Salsa, eh? Salsa. Lagi apa tengok? Practice dulu. Eh, tengok sini position kita tengok. Tempat penyuru. Turunkan dia. Turunkan dia, Mel. Mel, jangan buat. Aduh, Mel. Eh, budak-budak lain mana tadi? Tadi budak. Kiri kanan. Belakang. Eh, budak-budak lain tadi mana? Menghadap ke? Tak menghadap. Datang. Eh, yang mana yang tak ada lagi ni? Mana yang tak ada lagi? Oh. Erang. Zul, sini. Kau lagi. Sini, sama. Eh, aku belakang Zul, kau? Eh, macam mana ni? Macam mana? Oh, jap. Dalam pandangan. Okey. Aku di sini. Sino. Kau salah sah? Saya salah. Nanti dia akan jadi macam bunga. Belakang Nara, ada enggak? Kau orang mana? Ha. Kau pandang belakang, kau belakang Z. Eh, apa belakang ni? Engkau lah. Macam ni? Okay. Kami pandang sini, jalan belakang kau kami. Kami pandang, ya. Tapi tadi macam ramai mana lagi? Ah, tu lah. Ramai-ramai tadi mana? Kedai baju. Kita ada kat kedai baju, baru wonder nak keluar. Dengar. Eh, kita ni lah, balik. Aku sebelum kau. Tembak Sasa. Eh, kita kena menghadap depan-depan. Sasa. Lo ni. Hey. Ke depan. Mau saudek kau sawah. Macam makan nasi pakai aku straw. Mau macam ni. Okey, lu memang pukimak lah toke. Lu buat. Lu memang pukimak lah toke. Ha, okey. Lu jangan sampai gua buka gua punya kuda-kuda. Lu hidup lagi ah okey. Ha, lu hidup lagi ah. Jangan sampai gua tampar punya muka sekali lagi. Cakap banyak tak ada guna, Rangga. Ha, Rangga. Kira Zul. Satu. Dua. Tiga. Bagi dia dulu. Ya. Ya. Ha. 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 Ha.
Kerompok leko. Mamacita. Pagadia. Mi padre, mi madre. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Belakang dulu. Saya bagi doang pula, saya bagi doang pula. Stop. Ha, weh. Apa lagi? Ha? Balatang lah, weh. Apa lagi lu, Ma? Balatang lah. Gini. Tak yang pokok. Eh, dia apa pasal pusing bakal ni? Tak tahu. Bos. Kurang ni. Ya. Bos. Eh, boleh? Bos, pusing bakal ni. Tua. Tuh, dah lagu dua orang tadi. Kita tengok. Lagu dua, Ma. Apa? You just need jumping. Omi, ya. Omi, ya. Apa? Papa cik lagi. Pipi pernah nak pisang. Okay. Lagu ni tunggu dia nak masuk ni. Tak apa, dia ada orang tunggu. Haa, mengantuklah. Mengantuk. Bukakan lu. Aduh. Aduh. Banyak borak lah. Kan berdiri tegak je. Aduh, lamalah weh. Kita bosan dah. Satu, dua, tiga. Apa tak sama ni? Alamak, weh. Tak lama, weh. Eh, tak sama dah, weh. Tak sama. Tak sama. Luli abang. Bosan. Maracino. Sabar. Sabar. Ya. Hei, apa Edwin? Kau janganlah semenung, wey, botak. Hei, Wawan. Wey. Ma, chow hai. Kira. Zul. 1, 2, 3 apa lagi? Ha? Marilah. Mana lu punya skill? Mana? Mana? Aduh, tak ambil. Kau kongsi dah TikTok ke? Sudah buat dulu.
lambat, eh, lambat. Dia tengok. Kau punya budak tu dah buat dulu lah. Okey, tokey, tokey. Bentilah, bentilah, tokey. Eh, tokey, bentilah, weh. Bentilah, tokey. Bentilah, weh. Okey. Budak banyak budak titong, tokey. Tokey, aku balik dulu. Tokey, aku balik. Eh, lu goyang-goyang apa, ma? Lu goyang-goyang apa? Macam ikan, weh. Lu pergi balik ma. Bos. Yes, and Okay, memang cibai. Badan keras, tak boleh nak menarik. Okay, cibai. Bye. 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 Okay, toke, cibai. Mana lu punya step? Sudah habis kah? Habis? Sudah habis step ah? Okey, lu apa pasal sini? Hey. Okey. Okey. Ke belakang, okey. Eh, hey, lu punya mulut ada dalam ni jubur ke? Ha? Diam aje. Balik jaga cuculah. Jaga cuculah. Woi. Dia tak tengok ye. Okey, memang Macarena sampai. Ya, tunggu. Ada tunggu dia. Ya, boi. Bagi. Bagi. Kita tengok aku mat. Aku kalau dah panas aku malas. Aku malas ya. Sabar. Wei, kau jangan jauh sangat. Wei, dekat sikit. Come on. Kita tunggu kawasan nak wei. Kita nak tunggu doang kan. Lamalah. Itulah tu. Aduh. Eh, banyak lemak mana. Okey, lu download pakai MP3 ya, okey? Weh, mana ada MP3 zaman-zaman sekarang ni? Mana lagu? Mana lagu tu, okey? Kenapa tu, okey? Tidur ke, weh? Tidur ke? Lagi lu mau lawan ke? Alah, boh, dia ni toke ni boh, alamak. Boh, lambat sangat, boh. Eh, toke, lu memang cibai lalu, lembab lalu. Kira-kira, bos. Rangga, bagilah Rangga. Bagi Rangga. Zol. Makarena. Macam ni je, Makarena. Makarena. M-A-K-A. Lu memang cibai lah toke. Ini apa lancar lu buat ni? Hey, lu
Aduh, ada banyak nasi ya, aduh. Ha? Hey, lu apa hal lu sini ya? Cepi sana, wey. Hey, ini budak. Hey, barang pecah, wey. Joget lagi lah, dia orang. Eh, budak kau belakang tu, wey, shock lah. Ni. Dua ini. Eh, ni sebelah aku ni, standby. Okay. Zol, are you ready? One, go, go! Sekarang apa cerita? Apa cerita sekarang? Sekarang apa cerita, ma? Lu tau ke, lu cipai, ma? Hey! Tu ben oke la ti bai oke ti bai oke la ti bai oke la ti bai kembali yang kecil jadi besar yang sedikit jadi banyak asalkan dunia tetap hargakan yang kecil kan membesar. Bodoh kan dia buat. Dia ni bodoh. Ringgit mulanya ialah seringgit jika dipermainkan. Macam toke. Demikian dunia. Kamu cek. Hina tetap mulakan yang kecilkan membesar. Eh, kita tukar amfil weh. Tahu seringgit mulanya tiada seringgit jika dipermainkan. Macam tu, okey. Eh, nak tukar, nak tukar dia. Salah. Amfil, amfil. Eh, dah. Okey. Okey. Apa cerita sekarang? Ha? Dia sudah tak ada step lah. Ha? Eh, ni kena pandang belakang, bos. Yang tadi, you. Okey, kena lagi, ya? Ni mana belakang. Okey. Amswil. Itu dia macam dua orang. Ini apa? Lagu lain. Boring. Apa tadi? Boring. Amswil. Jopi. Jopi. Ya, weh. Jopi. Woi, lu banyak aku hajar, ha, lu. Woi, tiga. Ya, kita lepak dulu. Ini cara nak ni. Nampak? Aku boleh bangun balik, nampak? Ma, terbang kau! Ah, nampak. Aku main-main ni. Ini cara nak ni, cara nak relax. Eh, nampak macam jatuh kan? Ini mulut banyak. Nampak. Ini cara dia, ma. Nampak. Ini cara dia, ma.
Ah, lu nak wah. Aku relax. Aku relax. Aku sibuk lari ya. Oh, mu lu mau mau wah, ha? Bang ngoda wei, mu tau wah ya. Mu tau hai, mau gua tak ci bai ya. Bapak. Nampak? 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 Ah, kenapa? Ini cara dia mah. Lu kurang aja, lu. Ini bonde. Lu orang kena belajar banyak belajar punya mah. Lu apa hal ah? Lu apa hal? Mau one by one sama gua ha? Mana mana lu ha? Mari dah. Lu macam hai lu ha? Lai dah, wei, lai dah ha? Lu ingat lu siapa? Lu siapa ha? Gua fighter mah. Gua lu tahu ah lu gua siapa ha? Gua asal kapak punya lu tahu ah ha? Lu sudah tidur. Wey, DJ man, waktu lah sosial tiba. Ini tolong aku je, wey. Aku memang nak ambil. Wah, kali nak tiba. Ini tolong. Wey, sudah tidur lah. Tak okey, ha? Okey, tiba, ha? Jauh, cuba main saya, ha? Ah, you sudah tidur, wey, ha? Mana, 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 mana lagi? Kita dulu. Janji kita dapat tokek tu, pijak tokek tu. Ha? Diajar dia sikit. Ada. Hei, kau ingat apa? Skateboard ke bodoh? Ini Alphard bingai. Okay, nak jumpa mana? Nak jumpa mana? Nak jumpa mana? Tak tahu. Mana? Ikut lah. Kaki merah sana ni. Dia bodoh belakang. KCC. Parking KCC. Bawah. Dia bodoh belakang. Berapa ni dia bodoh? Ah, kalau yang mana yang lost tu, jangan bawa pergi sana lah. Esok kumpul lagi main okey. Boleh. KCC bawah KCC. Sampai. Ada dengar bisikan apa itu? Nanti bawa mana lah wey. Bisikan. Eh, macam mana? Macam mana? Eh, lu cibai lu ha? Eh, lu mati bai lu macam tohai. Okey. Sekarang macam mana? Lu sudah terbaring. Jom. Bos, atau tu. Tok. Ini cibai tu. Cibai toke tu. Dia ingat kita apa? Nak langgar-langgar tempat kita. Cibai ni. Ah, wei. Siapa satu dubuh ah? Dia ingat siapa satu dubuh. Wei, bangunlah. Ha. Ulang sekali lagi ah. Lu cakap lu toke, lu gangster mana? Ha? Sekarang sudah tu terbaring punya mah. Dia. Apa cerita? Pala buto. Hei, pala buto lu lah. Mau jauh hai. Sabar. Hei, mau jauh hai lah. Lu jauh hai, sawo hai. Sabar, diam. Guys, boleh ingatkan sekali ni P13 minit cerita. Okay, wey. Semua P. Aku nak tengok gambar. Cepat. Mana ni? Kencing. Hei, kencing. Ini malam lu kena miama. Bawa turun bawa tu. Taklahnya tak batuk aku pala aku basuh. Okay. Kencing. Bawa jangan tengok. Ni burung dua orang. Tengok saja mah. Lu kencing sama mah. Wawa. Hei, putar kau. Ini ibu-ibu dia orang ni. Okay, jangan. Pecah lelaki je kencing diri.
ada bike, ada bike. Weh. Kita sudah up gambar, kita tinggal di sini. Let's go. Ciao. Joget tu. Joget apa? Ha? Joget apa? Ha? Lu mau joget ah. Ha, lu mau joget. Okey, weh, ciao. Ya. Jeli lewat. Weh, ciao budak. Eh, budak-budak doang dah datang eh. Ciao. Zul. Eh, Jimmy. Cepatlah, Zul. Jimmy, kita gerak je, naik kan. Okey, bangun. Balik-balik. Jimmy, bangun kan, Jimmy. Jimmy, bangun kan. Tu. Jimmy, bangun. Tu. Hei, kau kanan. Hei, balik markas semua. Kita party. Oh, tu dong. Semua balik markas, kita parti. Oh, dua dengan. Video tembak, oi. Semua balik markas, semua kita parti. Siapa ni? Lagi laju. Weh, laju. Sampai. Lagi laju. Pergi dalam. Ini tongkok banyak baik, ma. Tapi dia bodoh, ma. Tadi budak dorang kerja aku sampai. Eh, Dawid tengah mandi. Gak ada awet tengah mandi lah siut. Gua nak pergi. Aduh. Kata dia pula. Sebelah ni. Oh. Pasal dia ni tau. Dia masa dah menembak tau tadi. Kita ni nampak sepada tau. Aku terima kasih 75 star aku. Terima kasih aku. Meow. No. Dia bergerak. Bawa orang kau. Bukan miau-miau kau. Macam tu. Sini. Apa tu? Dah. Tengok dalam AP. Kita orang mandi macam cibai ni. Apa ni? Bos. Belum lompat kita jatuh lah. Bos. Hari ni bawa cibai lu keluar lah. Banyak awal. Berapa gedung cibai lu keluar hari ni? Hari ni banyak cibai lah. Hari ni banyak cibai lah. Keluar dari mulut air. Macam awal. Wawa okey lah awal. Okey. Wawa ada makan eh. Tapi Wawa kena langgar dengan kereta tadi. Aduh mak. Wawa tunggu orang tengah tus tu. Lepas tu kereta datang langgar Wawa. Wawa tak bangun. Pijak dorang ke Wawa? Wawa dah mati. Dah pingsan tak boleh dah. Alamak. Sepatutnya Wawa bangun. Wawa pijak dia orang. Wawa. Wawa nak pijak dah tadi. Wawa. Pergi mandi dulu Wawa. Tak nak. Kenapa tak nak mandi? Panas. Nanti kulit orang gelap. Tak ada dah. Pakai sunscreen. Tengok ni dah. Kenapa? Atuk ni nanti badan atuk ni. Kena panas tu. Haa. Terbakar pula. Tentu, kau belakang kau ni daki ke apa? Oh, ini tatu. Aku ingat daki tadi. Alamak, nak buat tatu pun kau tengok ni badan aku ni. Ha? Tengok badan aku. Ha. Ini bau tatu. Macam Zul punya ni. Apa dia? Zul memang betul-betul be'ah dengan aku. Ya, Okay. Memang pakai tatu sama. Ha, kau tatu sip apa benda? Saya ingat agama lagi. Duk. Lu ingat agama. Aku kentuk leher kau lagi baru tu. Ya ke di kamil? Ya. Cuba try buka tengok. Buruk mak tu. Oi, Zul. Manilah kau, Zul. Oi. Ya. Oi, mani, oi. Oh, mak tu, Armak. Ini mana? Dah setelah naik. Kenapa dia turun mak tu, dia tak. Oh, mak tu. Oh, mak tu. Aduh. Dia ambil dia punya anjing. Eh, korang ni mani-mani simpul tak pergi berminyak, tak boleh nak. Tak apa. Dapat deposit ke tu tak? Retweet yang ni. Tapi tak boleh tolong bantu. Baik, kamu jual sejaman.
ada budak seorang tinggal. Oh ya. Yeah. Eh, siapa yang kena pegang ni budak kita? Wawa, kenapa tak mandi ni Wawa? Wawa ni tidur. Panas. Nanti masam Wawa, nanti masam. Takkanlah nak orang panggil Wawa masam kot. Wawa mestilah wangi. Wawangi. Wawa kena mandi Wawa. Pergi masuk mandi Wawa. Bilik air dalam. Bila air dalam ni. Okey, tukar-tukar baju, pakailah macam seksi sikit. Wawa, come on. Bukan suruh seksi ni pun. Pakai macam biasa tu lah. Wawa comel dah. Pergi mandi. Dia comel-comel juga tapi kena mandi. Masa tak mandi, Wawa? Wawa tak nak mandi lah tu. Air tu, bos. Susah sangat lah tu. Pasal kita ada... Apa dia? Datuk. Ni budak kita yang kenal sama dia orang, Mak. Oh, kau kena tadi ke? Apa yang dia orang dapat kau? Dia buat apa kau? Dia orang pancung kepala saya. Dia orang lenyek-lenyek saya. Kalau ha? Pancung? Bakar saya. Oh, ya? Yeah. Ya. Oh, itulah ingatan kau yang kau ingat pun. Jangan ada berak kat muka kau. Ada eh? Berak tak apa. Asyik baik. Kalau tidak, muka aku panggil kau muka berak. Eh, dah. Pergi mandi bawah. Pergi mandi. Buka baju semua mandi. Semua mandi ni. Semua sasmi pun semua. Jom. Mana? Aku apungkan badan aku ni. Aku apungkan tak. Eh, nak tolak aku. Weh, macam mana dia buat tu? Tengok tak aku. Break time. Aku apa kat badan aku ni, Mak? Dia dah. Alah, Mak. Macam mana kau apung kat badan kau? Sialah kau. Dia tolak, Mak. Kau dah apa, Mak? Ha? Kau apung. Ha, ikut korang. Korang nak apung ke apa benda ke. Eh, bos.